السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu ila syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyuhu wa habibuhu man ba'athahu allahu rahmatanil alamin hadian wa mubashiran wa nazira ballaghal risalata wa addal amanata wa nasuhal ummah wa jahadafillahi hakka jihadih Allahumma salli wa sallim wa barika ala abdika wa rasulika Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi wahtada ahtada bihadihi Wa bi sunnati la din, Amma ba'd Faya ibadallah Ittaqullah Uusikum wa nafsi Bitaqwa Allahi azza wa jal Faqad fa zaman ittaqa Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya dan berbekallah kita menuju ke akhirat dengan bekalan yang baik ia itulah sentiasa mengingati Allah sentiasa mengulang kaji ilmu tentang Allah dan juga mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan beramal dan menyebarkan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam Para jemaah sekalian hari ini Jumaat 5 Rabiul Akhir ataupun riba Rabiul Thani 1445 20 Oktober 2023 tajuk yang diberi kepada kita iaitu lah anak yatim dan kita Fadilat menguruskan anak yatim dan bahaya ancaman orang-orang yang khianat kepada anak yatim. Maka kita Sebagai seorang yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla sentiasalah mencari jalan untuk membantu mereka menolong mereka dan jaga diri jauhkan diri dari perkara-perkara yang menyakiti atau mengkhianati anak yatim. Kalau kita khianat kepada anak yatim, mereka sudah tidak ada ayah. Mereka sudah tidak ada bapa tetapi mereka ada Allah yang menjaga mereka mereka ada Allah yang sentiasa melihat sentiasa memberi perhatian dan pertolongan maka kita berhati-hati dengan anak yatim jangan kata tak apa budak ni tak ada pok tapi ingat dia ada Allah Firman Allah Taala dalam surah An-Nisa ayat 10, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal <tik> ladzina ya'kuluna amwal al-yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira Sesungguhnya orang-orang yang makan harta anak yatim secara zalim Sesungguhnya mereka telah menelam dalam perut mereka api neraka dan mereka akan dibakar ke dalam neraka Sa'ir. Wal jaz billah. Maka para jemaah sekalian, bila kita tahu penyakit, kita tahu bahayanya perkara ini, maka jangan cuba-cuba mengambil kesempatan, mengambil peluang di atas kelemahan ini untuk mengkhianati atau menenyai mereka. Mengikut defin, definisi ataupun tarif yang disebut oleh para ulama, lah kalau kita kata anak yatim maka anak yang kematian bapa dia tidak ada ayah. Ayah tak ada dia panggil anak yatim. Kalau ayah dengan ibu dua-dua tak ada dia panggil yatim piatu. Ah ha, yatim piatu. Dan para ulama fiqh meletakkan bahawa yatim itu apabila orang ini tidak ada bapa, tak ada ayah, dia jadi yatim. Kalau tak ada mak dia tak panggil yatim. Sebab dia akan mari ayah lain pula. Ha dia jaga dia. Maka uh, umur dia dunal bulu sebelum baligh. Maknanya daripada kanak-kanak sampai baligh itu dia panggil anak yatim wa ba'dal bulugh wa ba'dal bulugh selepas daripada selepas dia balik dia tak panggil lagi yatim kerana ada dalam hadis kata la yutma ba'd al-ihtilam tidak lagi dia anggap yatim setelah budak itu bermimpi maknanya bagi atau dari riwayat kata bagi perempuan yang sudah haid mana kita nak yatim ni bawah sebelum daripada dia balik walaupun begitu walaupun mereka sudah balik tetapi oleh kerana dia tidak ada ayah, tidak ada bapa, maka dia perlu pada penjagaan, perlu kepada inayah, pemerhatian yang besar. Karena manusia ini begitulah suasana hidup dia, perlu pada uh, keluarga, perlu pada kasih sayang dan perlu kepada penjagaan. Baiklah, walau apapun pengertian yang diberikan, asas utama mereka ialah perlunya jagaan dan naungan kasih sayang daripada keluarga terdekat waris keturunan jiran tetangga dan masyarakat sekitar maka yang paling utama sekali bila anak ni yatim iaitu lah pak pak saudara dia tu yang mengambil alih peranan bapak dia ayah dia yang arwah ni untuk menjaga anak yatim dari sudut nafkahnya, dari sudut makan minum dan juga dari sudut penjagaan yang lain. Hangat mole. Lah ni terbalik. Kalau budak ni mati ayah dia, mak dia lah kena pergi cari makan kena apa? Pak saudara dia buat tak kenal ya. Ini di antara kepincangan yang berlaku dalam masyarakat yang tidak faham fiqh al-yatama. Fiqh menguruskan anak yatim. Jadi ibu tunggal itulah berjalan ke sana kemari, pasal kena mencari makan seolah-olahnya ibu tu bertanggungjawab memberi nafkah kepada anak-anak yatim yang ditinggalkan pok-pok saudara dia duk ita tengok ya kalau budak ni yang masalah dia pakat kutuk kalau budak ni cerdik pakat mengaku anak saudara itulah suasana yang berlaku maka peringatan kita dalam khutbah yang ringkas ini kita perlu ulang kaji untuk terus menerus menyantuni anak yatim dengan penuh belah kasihan dan mengambil sikap bertanggungjawab sebagaimana bapak dan ibunya sendiri itulah yang sepatutnya para jemaah sekalian dalam masyarakat kita di Malaysia biasa kita tengok iklan-iklan sumbangan rumah anak yatim ataupun dia letak di kedai makan ada kotak tabung sumbangan mohon sumbangan untuk anak yatim pembinaan bangunan anak yatim, makan minum anak yatim dan berbagai-bagai iklan lagi, maka kita sebagai seorang yang ber, yang berasa bertanggungjawab kita kena siasat tengok betul ke tidak iklan itu. Paling tidak pun ambil nombor telefon. Tanya dulu cik, cik ke pengurus anak yatim? Ya, di mana tempat kita nak pergi ziarah tengok. Kalau kita pasti betul tabung jalan kalau nampak dia kelentong kita laporkanlah kepada pihak yang bertanggungjawab bahawa orang ini menggunakan nama anak yatim jual nama anak yatim untuk kegunaan dia sebab keluar dalam internet beberapa tempat bila orang pergi siasat lain macam rumah tempat anak yatim tu buruk lah macam-macam sebelah rumah anak yatim ada bangga besar orang tanya ni rumah siapa? dia kata ini rumah mudir anak yatim jadi kita kenal pasti maka kita menabung dalam dalam keperluan ini sangat penting. <coughs> bagi menyokong <coughs> usaha mereka untuk membuat tabungan kutipan derma bagi menjaga anak-anak yatim kita sokong dan kita beri pujian dan kita boleh war-warkan kepada masyarakat keluarga kita yang lain juga supaya tempat ini dikenal pasti betul molek penjagaan anak yatim penjagaan yang baik tidak dijadikan seperti amba abdi dia kaya anak yatim merempat kita kata la maka bila kita yakin kita beri sokongan Allah Taala berfirman dalam Quran dalam surah Al-Maidah ayat 2 a'udzubillahi minasyaitan rajim wa ta'awanu alal birri wattaqwa Wala ta'awanu alal ismi wal udwan Wattakullaha innallaha syadidul iqab Dan tolong menolonglah kamu dalam mengerjakan kebaikan dan taqwa Dan jangan tolong menolong dalam berbuat dosa dan permusuhan Dan bertakwalah kepada Allah Sesungguhnya Allah amat keras seksaannya Surah Al-Ma'idah ayat 2 jadi dalam ayat ini Allah minta supaya kita ta'awun bekerjasama tolong menolong bantu membantu dalam menjayakan misi yang baik <tuh> apa saja program tolong tabung anak yatim tadi saya istihar tabung kematian Alhamdulillah setakat yang anda jumpa dengan pengendali badan-badan apa ni menguruskan jenazah ni mereka mengatakan meriah sekarang ni beberapa tempat bila berlaku kematian melalui tabung ini akan menguruskan jenazah daripada mandi dia kafan dia kebumikan dia kita uruskan belakang tuan rumah bersamalah anak-anak dia bersama dengan tim ini untuk menguruskan jenazah tidak membebankan sesiapa tak ada lagi seperti yang ditularkan oleh orang ada senarai keluarga awak mati bayar Pihak badan NGO ini akan uruskan Semua sekali Termasuk bayaran solat Termasuk bayaran tahlil Termasuk bayaran-bayaran yang Yang tak pernah ada pun dalam kitab fiqah Tak ada pun dalam sunnah Nabi SAW Tapi dimasukkan sehingga sampai 4,000 ribu kena bayar Kita kata siapa yang uh, Membuka tabung ini Dia telah melanggar SOP syariat Yang sangat simple Sangat senang dan mudah Pagi tadi kuliah kita sini Anak baca sebuah buku nama dia Islam adalah cara hidup Buku ni menarik Tuan-tuan dijemput datang Pada pagi Jumaat kita akan baca kitab ini Kitab ni nak menyatakan bahawa ad-din yusrun Islam itu mudah Tapi yang memayahkan kita Iaitulah peraturan yang kita buat sendiri Sehingga menyusahkan Hati-hati kita ada pun isu tadi penyalahgunaan nama anak yatim Menyalahgunakan nama-nama tempat tertentu Maka perlu dilaporkan kepada pihak yang berkuasa tempatan Dan diberi peringatan kepada mereka bahawa perbuatan ini Lebih-lebih lagi perbuatan ambil derma atas nama anak yatim Sangat besar dosanya Orang yang makan harta anak yatim secara zalim Innamayaakuluna fi nara sesungguhnya mereka telah telan api neraka. Hai saya tak makan ustaz saya buat beli kereta samalah tu istilah makan maknanya menggunakan harta anak yatim di luar daripada konteks yang ada itu. Sebab itulah kita bimbang hari ini ramai sangat orang ambil kesempatan. Buka tempat mengaji tahfiz, beno dia besar. Gitu tengok budak ada 4 5 orang. Siapa guru? Ni guru pula baru habis mengaji. Uh, ilmu pendidikan pun tidak ada mana. Pengalaman-pengalaman dakwah pun tak. Tapi sudah diangkat sebab dia boleh jadi imam situ ke, suara dia sedak ke. Kita mengatakan ini juga satu kepincangan masyarakat, jangan mudahlah. Kita tahu alhamdulillah masyarakat kita ni suka kebajikan. Buatlah tabung apa pun orang beli, orang-orang akan bagi tetapi berhati-hatilah duit kita yang kita salurkan biar betul-betul berjalan mengikut yang sepatutnya. Para jemaah sekalian ahli jemaah ahli kita semua ni jangan beranggapan sudah memadai dengan sekadar memberi derma. Aku beri derma apa lah, khasnya? Tak. Tidak kiralah berapa pun jumlahnya jika kita pemberi sendiri mengabaikan terus anak-anak yatim di kalangan waris keluarga kerabat jiran tetangga kita. Ha, aku beri dah, tabung anak yatim. Walha sebelah rumah kita tu ada anak yatim yang kematian bapa. Kita tak hanya khabar apa. Pakai main tabung. Tabung tu tak mari mana? Melalui internet kita masuk. Sedangkan dalam kampung kita, dalam koryah kita, adanya anak yatim. Jadi kita akan masuk dalam tabung kita tadi. Pesakit kronik dan kebajikan-kebajikan yang lain. Termasuklah anak-anak yatim yang kehilangan bapa. Yang tidak ada siapa yang beri bantuan maka masjid kita ini insyaAllah kita akan buka tabung-tabung kebajikan ini semata-mata untuk melepaskan tanggungjawab memberi keutamaan kepada anak karya dan supaya kita tidak dipertanggungjawab disoalkan oleh Allah Azza wa Jalla di akhirat nanti sebab kita bertanggungjawab adanya institusi kerajaan pertubuhan serta organisasi untuk menyelia anak yatim tidaklah tidaklah menghalalkan kita untuk menyerahkan 100% kepada badan-badan ini apalagi jika mempunyai pertalian keluarga dengan mereka ada anak mana apa ah, eh, ya budak ni pergi serah rumah anak yatim iya lebih lagi jika kita keluarga dia ni pak saudara dia anak anak dia orang yang berharta maka keutamaan memelihara mendidik mereka sendiri lebih utama daripada kita serah kepada orang lain tak tahu siapa tak ada kasih sayang ada kasih sayang daripada orang lain Ramai di kalangan Anak-anak yatim yang tinggal di asrama Yang disediakan oleh Pihak kerajaan ataupun NGO Berjaya dari segi pendidikan Kita kata Alhamdulillah Namun mereka tetap merasa Kehilangan kasih sayang dari keluarga terdekat Kerana terlalu lama Di asrama Lebih malang jika semasa di asrama Atau di rumah jagaan Anak yatim keluarga terdekat Jarang ziarah tak bertanya khabar dan seumpamanya atau tak raja bawa makanan-makanan pada hari-hari yang kita rasa ada kelapangan untuk gizerah tak wagi pergi pun pergi kat jalan sekali-sekala tengok anak yatim kita ni apa khabar dia sakit ke tidak Allahu Akbar khutbah ini tidaklah pula bermaksud untuk menghalang semua pihak supaya tidak menghantar anak yatim kepada pihak yang menguruskannya dengan sempurna tetapi maksudnya kalau kita ada kemampuan sendiri, belalah anak yatim itu kita sendiri. Kalau tak ada kemampuan pergi serah di rumah jaga anak yatim, tetapi kita juga bersama dengan mereka ziarah, tanya khabar dan sebagainya. Maka uh, adapun kepada keluarga terdekat yang kurang berharta bolehlah menghantar mereka ke agensi yang menguruskan anak yatim kalau di negeri kita ni ada pusat dipanggil Darul Aitam Di bawah Maik, di bawah majlis agama Ada di sana Tuan-tuan bawa ke sana Ditubuhkan sejak tahun 1985 Lagi sudah ada asramanya Ada penjagaannya Kalau kita tak mampu nak jaga Kalau kita mampu, jagalah sendiri Besarnya pahala Menjaga anak yatim Sebeda Nabi SAW Ana Wakafilul yatim kahataini Nabi kata apa ni? kafirul yatim lahu aw li ghairihi orang yang jaga anak yatim dia sendiri anak beranak dia ataupun kita tolong jaga anak orang lain kita ni NGO semata-mata buat angkat <Sess> ana wahwa kahata ini fil jannah nabi kata aku dengan dia rapat seperti ini dalam syurga Allahu akbar mulia orang yang jaga anak yatim dengan baik dengan kasih sayang dengan ikhlas tapi ingat kalau ambil anak yatim dijadikan hamba abdi ambil anak yatim dibuat orang penyaksaan pada mereka ia pula balanya cukup besar kerana itulah Allah Ta'ala Nabi SAW sebut dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim ijtanibu sab'al mubiqat Nabi kata jauhi kamu tujuh perkara yang membinasakan tujuh perkara yang membinasakan qalu ya Rasulullah wa ma hunna apa dia tujuh perkara itu Qala asyirku billah Yang pertama syirik Wasihru Dua sihir Yang ketiga bunuh diri Bunuh orang tanpa hak Yang keempat makan riba Yang kelima Wa aklu ma yatim Makan harta anak yatim yang keenam lari dari medan perang yang ketujuh menuduh perempuan yang baik sebagai pelacur. Yang pentingnya hadis ini dosa besar yang sangat berbahaya kepada kita semua sebab anak yatim ni dia daif anak yatim dia lemah kita pula ambil kesempatan di atas kelemahan dia ambil kesempatan di atas kekurangan dia untuk menghina dia jangan jadi oleh kerana dia lemah dia tak ada kuat tenaga nak nak bela dia sendiri nak jaga dia sendiri kerana itulah Nabi kita berpesan sangat-sangat supaya kita jaga anak yatim dan dalam surah al duha Allah kata fa'amal yatimu fala taqhar ada pun anak yatim Jangan sekali-kali kamu kasar dengan dia Ngenak dia Mata dia tak ada ayuh kat kita tel dia Kita pukul dia Kita katok dia Kita terajang Jangan Jadi jaga dia Orang anak yatim janganlah kita berkasar dengan dia Jaga dengan baik Cuma kadang-kadang orang takut Dia kata saya takutlah Uh, jaga anak yatim takut kita makan hak dia lah atas kita lah kita niat apa kalau kita niat kita pulas linga dia kerana nak mendidik seperti anak kita ya, itu tidak salah. Contohnya anak yatim ni kebetulannya dia ada harta. Ayah dia tinggal harta. Jadi kita boleh ambil daripada harta dia tu setakat yang dia perlukan. Contohnya kalau anak orang lain sebulan dia makan RM300, boleh kita ambil RM300. Harta dia tak ada orang jaga, kita penjaga. Kita boleh juga ambil upah menjaga kebun dan sebagainya. Itu tidak ada halangan bukan mana langsung tak guna duit harta yang malahnya yakuluna amwat almuaril yatama zulman maka secara zalim itu yang dilarang oleh Allah azza wajalla kerana itulah sebahagian daripada kitab-kitab jawi kita ni dia bagi peringatan jangan makta harta anak yatim kita kata kadang-kadang kita tak pakai harta anak yatim cuma kita pergi rumah orang, orang ni mati ada anak ada anak yatim dia buat kenduri-kenduri besar-besaran Kadang-kadang kita pergi makan jadi kalau betul kena harta anak yatim nanya kita jadi sebab itulah kita kena tukar channel tukar peraturan supaya harta anak yatim tidak dimakan secara sewenang apalagi kalau kita pergi buat kenduri berpesta di rumah anak yatim sepatutnya kita bagi makan anak yatim ni kita pergi makan harta dia pula itu juga perkara yang berbahaya <coughs> yang perlu dipelajari supaya kita tidak duduk di bawah perkara yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla jadi para jemaah sekalian Itulah yang dikatakan anak yatim Anak yang perlu pada penjagaan Tetapi sebagai ahli syair Dia bersyair Ada lagi sekumpulan anak macam yatim Lebih bahaya, lebih bahaya daripada anak yatim Dia kata Laisal yatim manfaqada abawahu Bukalah yatim dari sudut pendidikan tu Orang yang tidak ada ayah Mak dia tak ada Sebab hari ni ayah dia tak ada Tapi orang lain tolong jaga Sehingga ditulis sebuah buku Uzama'ul Yatama Tuan-tuan yang boleh bahasa Arab cari internet Tajuk dia Uzama'ul Yatama Pembesar-pembesar dalam dunia ini Sama ada dia jadi raja, dia jadi gubernur, dia jadi ketua tentera Atau jadi ulama besar Dari kalangan asalnya anak yatim Bermula dengan siapa? Nabi kita SAW Dia masih dalam perut mak dia Ayah dia sudah meninggal, yatim tapi dia jadi pembesar dunia yang paling besar, pembesar di akhirat yang paling utama. Sallallahu alaihi wasallam. Itu dia panggil uzamak dia tu. <gul> Walakin al-yatim, yatim di sini mu ayah ada, tapi ayahnya sibuk, Mok yang kelang kabut tak cara kanak. Ah ni kalau baca ayat ni, hadis ayat ni, syair ni ramal hadis kalangan kita yang berstatus yatim sebab mak ayah tak cara kata dia orang Arab khallafa wa taraka dia beranak pada dia biar gitu ya. Dia pandai buat anak Tapi dia tak pandai didik anak Ini juga berstatus yatim Na'udzubillahi minal khuzlan Kita minta Allah membelindung Allah Ta'ala daripada Allah Biarkan kita terumbang ambing Tanpa dibimbing dan diberi hidayah Kita sari dua ni Kesedihan Bila kita tengok umat Islam di Palestin diganyang Kena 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 bunuh Hospital dibom oleh Yahudi lima ratus orang mati maka apa yang kita boleh bantu mereka yang pertama sekali berdoa kepada Allah Azza wa Jalla yang kedua mengambil cakna tentang isu mereka tapi hati-hati banyak berita-berita antarabangsa hari ini dia bahasa Arab kata darabani wabaka syatamani wastaka dia pukul aku dia yang menangis dia bunuh umat Islam di Palestin di ramai-ramai dia pula bawa berita dunia konon-kononnya Islam di Palestin bunuh orang, -orang dia 2 3 orang itu yang dicanang. Nah, ini perangai, perangai media dia panggil. Media putabel. Hati-hati tuan-tuan. Jadi kita kena cari maklumat yang jelas daripada sumber-sumber yang dipercayai. Yang ketiga Kalaulah kita ada kemampuan, hololah bantuan sebaik mungkin. Mudah-mudahan bantuan kita itu meringankan bebanan musibah yang menimpa saudara-saudara kita di sana yang kehilangan makanan, kehilangan ubat-ubatan, kehilangan kediaman dan macam-macam kehilangan orang-orang yang disayangi. Jadi kita bantulah setakat mana yang kita mampu. Kata orang bukan dengan semua dengan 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 duit semua jadi tetapi sekurang-kurangnya ada duit boleh juga buat sesuatu yang meringankan bebanan orang-orang yang masih hidup di sana. Jadi para jemaah sekalian, masuklah dalam tabung yang dilancarkan yang kita percayai tabung-tabung ini akan sampai ke Gaza di Palestin. Jangan holo sebarangan nanti kita boleh niat ya tapi duit tak sampai rugi kita. Baiklah pada hari Jumaat dan hari-hari lain sentiasalah berselawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna ala 'alan al nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima